Okay, ini aircon-aircon. Cakap ni, apa ni? Aircon-aircon. Aircon ni buat bagi sejuk. Ha, cakap. Cakap sekejap cakap. Aircon-aircon ni buat bagi sejuk. Banyak. Okay guys, ini aircon-aircon ni untuk... aircon-aircon ni untuk orang yang duduk di bahagian belakang. Jadi biasanya orang yang duduk di bahagian belakang ni dah akan dapat aircon ni lah. Sebab sini dia tak ada kipas. Okay, tengok atas ni tak ada kipas. Jadi sini kipas. Okay, adik. Siapa nama adik? Nopal. Ha? Nopal. Ah, makan dulu. Bagi habis dulu. Bagi habis dulu. Dah, makan. Dah, Nopal. Makan dulu bagi habis. Okay guys, kita ada jumpa adik baru. Hai kat adik ni. Hey. Siapa nama? Nopal. Nopal, daripada mana? Daripada rumah. Oh, datang dengan siapa? Dari rumah. Oh. Adik makan? Tak puasa? Ya? Ya Allah, kenapa dia tak puasa? Dah jom, kita jalan ke depan. Okay, jadi yang aku cakap tadi lah, sini tak ada kipas. Sini pun tak ada kipas. Jadi area sini dah akan pasang aircon lah. Alright, sini pun tak ada kipas. Sebelah sini dah ada kipas. Jadi yang kipas ni, kadang-kadang diorang ambil kat aircon ni. Tapi tak boleh nak macam mana. Boleh. Okay, jadi tu sajalah. Ijat nak cakap apa, Jat? Nak cakap apa, Jat? Jat? Oh, Jat? Jat? Jat, kau nak cakap apa, Jat? Dah, bye-bye, Jat. Bye. Bye-bye kat kamera juga, bye-bye kat kamera. Bye. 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 Main apa, Jat? Jat? Main robot, Jat? Push you now. Jat, main apa, Jat? Jat? Tak layan, geng. Tak layan, geng. Dia dapat layan game, dia tak layan kita dah, geng. Tak apalah, esok abang nak balik dah. Okay, Jat. Jaga diri, Jat. Main lagi, Jat. Main lah, Jat. Okay, Jat. Mati. Dia tak lain gitu. Okay, inilah guys, dia punya ni. Jap, kita buat video khas lah. Okay, inilah guys, dia punya... Dia punya gelang, tak tahu jadi apa dah. Memang seni habis lah ni. Tengok dia punya gelang. Jap, okay, Jap. Nama apa, Jap? Jap? Dapat, Jap.